Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Hai, hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada New Straits Times. Berita dalam bahasa Inggeris dipetik sebagai bertajuk DPP, Najib was caught with his hands in the till. Datuk Seri Najib Razak failed to justify the transfer of Ringgit Malaysia 2.973 billion of One Malaysia Development Berhad 1MDB funds into his three personal bank accounts despite all the opportunities he had to do so, the High Court was told today. Deputy Public Prosecutor Muhammad Saifuddin Hasim Musaimi said Najib received the monies through several entities including Gusta Limited, a company controlled by fugitive businessman Lo Teck Jo or Jolo. In the final analysis, the colossal sums of 2.973 billion found accumulated in Najib's mBank account in three stages from Goodstar, Abar and Tanore remains the 11th in the room. Najib was accorded all the opportunities in the world to clear the allegations as he was metaphorically caught taking monies from a till, yet there is a deadly silence for him. We hear no cries of innocence from him on the simple question, why the 1MDB monies end up in your personal account? Not once, not twice, but thrice, sir, he said before Judge Datuk Muhammad Jamil Hussein. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari www.nst.com. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.